pemeteraian 13 memorandum persefahaman MOU antara syarikat Malaysia dengan syarikat teknologi antarabangsa mampu membawa syarikat tempatan terbang lebih jauh demi mengukuhkan ekosistem teknologi digital Malaysia. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, menerusi sinergi itu juga, negara turut mampu meningkatkan kerjasama ke arah peningkatan adaptasi teknologi tinggi dan inovasi, pembuatan pintar serta semua perkara penting dalam revolusi industri keempat. With the Malaysia Digital Economy Corporation or MDEC, the government of Malaysia will continue to drive the digital economy forward towards making Malaysia a globally competitive digital nation, anchored on innovation, sustainability, and shared prosperity, and firmly establishing the country as the digital hub of Southeast Asian nations. Key to the achievement of this vision would be collaborations. Effective collaboration will certainly lead to successful innovations. Tan Sri Anwar berkata, syarikat-syarikat tersebut bersedia untuk menjadi pemimpin global dalam sektor masing-masing, seperti Aerodyne Group yang berada pada kedudukan ketiga di dunia dalam laporan Drone Industry Insight pada 2019 dan menjadi antara peneraju dalam industri drone. Ini membuktikan pandemik tidak menghalang syarikat Malaysia ini daripada mencari peluang termasuk di peringkat global, menunjukkan daya tahan syarikat dan minat yang berterusan terhadap inovasi digital Malaysia. I am confident that with the announcement of the new Malaysia Digital Initiative this morning at the Malaysia Pavilion and all the unique value propositions that we can offer, the world will find Malaysia a fertile ground for growth as well as to act as the perfect platform from which your businesses can grow into the wider ASEAN region and beyond. Beliau berkata demikian pada malam sambutan ekosistem dan industri Malaysia di Dubai pada Rabu. Selain pertukaran 13 MOU antara perniagaan, turut dilancarkan ialah Crafting Batik Girl, sebuah buku seni yang berkongsi mengenai pembuatan filem pendek animasi yang memenangi anugerah Batik Girl oleh The R&D Studio dan produk serta perkhidmatan Durio. Batik Girl ialah penjenamaan sejarah animasi Malaysia, membawa warisan hiburan yang amat diketahui dan digemari ibu bapa atau anak-anak di Malaysia.